warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillah, ma syaa Allah, la yasukul khaira illa Allah. Bismillah, ma syaa Allah, la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillah, ma syaa Allah, ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah, ma syaa Allah, la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah, ma syaa Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami ayatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Shadaqallahul azim. Surah Al-Ankabut ayat 1 hingga 3. Yang saya kasihi saudara saya Dr. Syahril, pengerusi majlis, yang saya amat kasihi lagi dihormati dekan fakulti kita Profesor Madya Dr. Zawawi Ismail, timbalan-timbalan dekan, timbalan dekan ijazah tinggi, timbalan dekan ijazah dasar, timbalan dekan pendidikan, ketua-ketua jabatan, sahabat-sahabat saya, guru-guru saya. Kalau boleh saya nak sebut satu-satu supaya banyak makan masa. Saya bercakap 10 minit, kita doa 15 minit, selesai. Itu jalan selamat, kan? Setuju? Setuju. Sebab saya hari ini, kalau dulu 2017 ya, kita terakhir ya, tak lupa juga Allah kepada penghulu Ustaz Faisal, tidak ditakdirkan tadi, tidak disebut namanya tadi, kalau tak silap 2017 dia beri masa 20 minit je. Selamatlah hari tu. Ini dia beri masa 25 minit, upgrade 10 minit. Baik, apapun saya hanya imtithalul amri, hanya memenuhi hasrat guru saya Prof Dekan dan juga Ustaz Faisal untuk mengisi ruang yang ada. Dan bukanlah saya orang yang selayaknya berada di hadapan, kerana kita ada satu kaedah dalam berbicara, dalam bab adab berbicara itu, Allah yatahaddath bihadithin bihadrati man huwa aula. Seseorang itu tak boleh berbicara kalau ada orang yang lebih senior di hadapannya. Kita ada dekan, dan dekan bukan calang-calang, semua lengkap pakej pada beliau. Tapi saya tambah satu kaedah, mungkin boleh jadi kaedah yang baru, dengan izin mereka. Illa bi iznihim. Tidak boleh seseorang itu berbicara kalau ada seseorang yang sudah kalau ada seseorang yang sudah dikira senior dalam satu-satu bidang, yang kita masih junior, itu sepatutnya kita memberi ruang kepada mereka, kecuali bila diizinkan. Mudah-mudahan dengan izin guru-guru saya ini, mudah-mudahan adalah manfaat yang terselit dalam ruang kira bicara kita nanti. Tuan-tuan, sahabat-sahabat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada di petang 15
Ramadan. Kalau kita naik ke satu edisi mendaki bukit, kita sekarang sudah berada di puncak. Tunggu masa untuk kita bersiap sedia untuk turun kembali. Kalau 15 hari kita mendaki, kita berada di puncak. Sekarang kita bersiap sedia untuk untuk turun kembali. Ramadan masih berbaki, sebanyak bilangan kita sudah berpuasa. Selalunya para ulama bila berada di pertengahan Ramadan itu, kita perlu banyakkan muhasabah. Kalau bahasa kaunseling apa ya, Dr. Aisyah? Koreksi diri. Ya, koreksi diri. Kalau bahasa Indonesia, bukan. Indonesia dia ada lain. Introspeksi. Kan? Introspeksi. Kan dalam bahasa Arabnya muhasabah. Dalam ayat yang saya bacakan, Allah Ta'ala berkata dalam titah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apakah manusia berkira-kira mereka itu akan teruji, mereka itu hanya mendapat pangkat keimanan tanpa diuji? Memang manusia itu salah satu sifatnya dia akan berkira-kira. Tentang diri kita, kita perlu berkira-kira. Kita perlu mencatu makanan, masa, banyak perkara yang perlu kepada proses muhasabah, hisab, berkait dengan keduniaan, urusan harian, kesehatan, urusan masa, itu perlu dicatu. Apatah lagi kalau berkait dengan soal nasib kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, lagilah perlu disusun, perlu diaudit, perlu dimuhasabah. Bahkan istilah muhasabah itu satu istilah yang besar, sehingga kan kita bila disebut muhasabah sebenarnya tidak berhajat kepada terjemahan pun, sebab masing-masing sudah menerima perkataan tersebut. Maka di tengah petang ini, sambil kita menunggu waktu berbuka puasa, cuba kita lihat 15 hari yang telah berlalu, apakah yang sudah berlaku? Apakah yang sudah berlaku itu berada dalam track sepatutnya berlaku? Apakah 15 hari yang sudah berlalu, yang sedang kita hadapi ini, kita telah mencapai KPI pribadi kita? Dalam pada waktu kita koreksi diri, apakah saat ketika kita mempersoalkan kepada diri kita, kita sudah sediakan jawapan, skema dan sebagainya untuk menghadapi 15 hari yang mendatang? Kerana ruang masa yang kita tempuhi ini bukan ruang masa latihan untuk kuruskan badan. Ya, kan Dr. Hu, kan kalau kita dalam proses latihan kuruskan badan itu perlu ada bacaan dia, 5 hari macam mana, 10 hari macam mana, 15 hari macam mana, dan apakah tindakan untuk waktu-waktu seterusnya. Bulan ini yang disebut sebagai bulan As-Siyam, bulan yang disebut sebagai bulan Qam'ul Hawa, bulan untuk menyempitkan ruang-ruang yang telah diperbesarkan oleh nafsu, bulan yang disebut sebagai bulan jihad nafsu, bulan untuk kita menghadapi kerenah nafsu, yang mana nafsu dia terlalu manja. Dan satu saat, sebagaimana disebut oleh para ilmuwan Islam, satu saat pun nafsu itu tak pernah berjauhan dari diri kita. Saat kita berada di dalam alam rahim, sehinggalah saat waktu kita tutup mata kita, maka sepanjang tempoh waktu itulah kita diasuh ataupun selalu berdekatan, sama ada dengan cara jaganya, sama ada waktu tidurnya,
Ada orang kata waktu tidur tak ada nafsu. Jangan ya, waktu tidur pun dia ada. Kan, sehingga kan terkadang mimpi itu mempengaruhi kehidupan. Mimpi itu memberi kesan kepada alam sedar. Itu satu bukti nafsu masuk dalam mimpi. Dan perbincangan yang lain pun boleh dikaitkan juga. Baik, kenapa nafsu menjadi satu isu penting saat kita menuju Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa nafsu perlu diperangi? Itu sudah ada satu ilmu, ilmu tazkiyatun nafs, ilmu melatih tarbiyatun nafs, ilmu untuk melatih jiwa, mendidik jiwa, ilmu tahdzibun nafs. Itu sudah ada satu ilmu berbicara tentang nafsu. Kerana nafsu ini satu daya yang Allah Ta'ala jadikan bahan ujian. Kalau kita nak kaitkan dengan ayat surah Al-Ankabut ayat yang kedua itu, salah satu jelasnya ujian Allah Ta'ala, kalau kita nak sebut ujian yang paling jelas yang Allah Ta'ala sedang uji kita adalah ujian dengan nafsu. Lihat saja macam mana nafsu kita melayani kita saat kita berbuka lepas ini. Lihat saja apa yang berlaku selepas daripada waktu berbuka. Jangan lupa ambil attendance ya, berapa orang sembahyang tarawih malam ni. Kalau saya tak ada, dimaafkan ya. Itu biasalah kita selebriti kan. Sekarang channel kerajaan, nanti malam channel swasta. Baik, itu kerana nafsu. Dia masih ada ya, dia masih ada. Salah seorang ulama, Al-Alim Al-Rabbani, Syekh Abdul Kabir, Muhammad bin Abdul Kabir Al-Kattani, dalam sebuah kitabnya namanya Khabi'atul Kaun, satu kitab yang dia membicarakan tentang kejadian, ya, tentang kejadian, tentang alam, yang dikaitkan dengan psikologi Islam, yang dikaitkan dengan kaedah-kaedah Al-Qawaid Ar-Ruhaniyah, kaedah-kaedah kerohanian. Kata Imam Al-Kattani, nafsu itu setiap hari diperuntukkan bagi dia 86.400 saat. Betul tak kalau kita kira balik? 86.400 saat, 24 jam. Bila kita convert pada saat, kan Dr. Hood, betul tak orang matematik kan? 60 kali 60 kan, kali 24. Betul ya? Kalau kita nak dapatkan jumlah saat dalam sehari. Al-Imam Al-Kattani mengatakan andai kata 86.000 itu setiap saat itu kita tidak berjaga-jaga, kita tidak berhati-hati, pasti 86.400 itu akan dirangkul semuanya oleh nafsu. Itu modal nafsu tiap-tiap hari, 86.400 saat. Itulah bahagian yang dia cuba untuk rangkul daripada kita. Dan dia cuba akan datangkan dia punya pengaruh-pengaruhnya. Dia masuk dalam mata, dia masuk di atas lidah, dia masuk dalam telinga, sehingga kan mungkin sebahagian besar, puluhan ribu waktu itu dihabiskan oleh dia punya ejen-ejen yang namanya mata. Bila disebut mata, kita banyak melihat telefon ya. Al-Imam Al-Kattani itu sudah meninggalnya 100 tahun lebih, waktu tak ada lagi smartphone kan. Mungkin kalau dia hidup pada masa kita ni, dia akan membawa satu gambaran kan, satu kitab yang lebih besar daripada kitab Khabi'atul Kaun itu tadi ya. Dan beliau mengatakan teramat sedikit orang yang memenangi kerenah nafsu, sehingga kan kalau dilihat, katakanlah orang itu tidur 4 jam, waktu jaganya 20 jam, 70.000 waktu sedar itu selalunya ditewaskan, selalunya diperolehi, dirangkul oleh nafsu. Syahwat melihat, syahwat berkata-kata, syahwat mendengar.
dan sebagainya. Fudul yang berlebih-lebihan itu selalunya bahagian nafsu. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, itu satu sudut untuk kita bermuhasabah. Kerana tempoh waktu 15 hari yang akan kita hadapi nanti, ini saat-saat yang paling menakutkan bagi kita. Apakah bahagian separuh yang kedua ini kita dapat bersama, ataupun kita akan tewas? 10 terakhir itu sebagaimana kita sudah maklum kelebihannya, sehingga kan disebut di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana saja baginda bermalam, dikejutkan keluarganya, dikejutkan supaya berjaga malamnya. Bila ditanya apa yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidah Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah mengatakan, la tasalu an husnihinna wa tulihinna. Bila mana di akhir-akhir Ramadan itu jangan ditanya. Memang Rasulullah banyak solatnya, panjang solatnya, memang terbaik. Kerana di sana ada mawahib ilahiyah, pemberian Allah Ta'ala yang selalu kita sebut, yang memang menjadi impian kita. Apakah tahun-tahun berlalu kita dapat ataupun tidak dapat, itu masih menjadi persoalan, iaitu yang disebut sebagai Lailatul Qadar. Ahli mujahadah nafsu, dia menyebut, salah seorangnya Syekh Al-Muhammad bin Nafis Al-Banjari, dia sebut di dalam kitab Ad-Durrun Nafis, di awal-awal tu, orang yang satu dia akan di malal, kita nak terjemahkan bahasa apa dalam bahasa kita, Ustaz Faisal? Boring. Tu terjemahan yang paling tepat. Tahap dia rasa sudah sampai satu tahap tu, dia dulu sebelum datang Ramadan, disebabkan penyakit malal itu. Kalau orang yang rajin, dia akan diserang dengan kasal, malas. Sekan dalam bahasa Indonesia lah ini ya, betul kan? Dia akan merasa malas, kan? Dan sebahagian manusia itu diserang dengan futur, kan? Disibukkan dengan benda-benda lain sehingga kan dia tercicir masa dia nak buat. Dia ada planning. Tapi kerana stok kastak sudah sampai kat rumah, kerana tepung sudah sampai kat rumah, kerana biskut raya belum dia buat, dia nak buat, tapi kerana pengurusan masa yang tak baik, berlalulah satu malam demi satu malam demi satu malam. Itu disebut futur, tercicir. Mudah-mudahan 3 perkara tersebut kita selamatlah dari dihindari 3 perkara tersebut. Ada kaedahnya supaya kita tidak terhindar. Nanti supaya kita terhindar daripada perkara tersebut, salah satunya kita perlu berdamping dengan sumber-sumber motivasi untuk membangkitkan ibadat. Tempat yang kita seronok beribadat, pastikan di situ kita berada di situ. Sebab kita selalu, biasalah, saya tak kata orang lain, saya lah, kita sendiri, kan? Selalunya kita ustaz-ustaz ni buat witir kat rumah, tapi selalunya bila balik kat rumah tak jadi witir. Bila dah makan kacang putih tak jadi witir, tidur sepanjang malam. Benarlah para ulama kata pengaruh tempat itu memberi pengaruh kepada kebangkitan ibadat, keseronokan beribadat. Sehingga kan Al-Imam Ibnu Athaillah dia menyebut di dalam kitabnya, la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Al-Imam Asy-Syarqawi ketika mana menterjemahkan dan mentafsirkan kata-kata Imam Ibnu Athaillah ini, beliau mengatakan la tashab ma la yunhiduka wa man la yunhiduka haluhu. Jangan kamu berada di tempat-tempat yang boleh merosakkan nahdah ruhaniyah,
apa itu kebangkitan untuk beribadat. Kalau sekarang kebangkitan untuk kita beribadat di musalla ke di kamdar, di Sogo ke di masjid. Kalau kita tanya, kita berada di Sogo makin kuat kita untuk qiyamul lail. Kalau begitu silakan. Malam ni jom kita ke Sogo semua. Walaupun Syekh Imam Ibnu Athaillah dia kata dalam kata-kata, jangan kamu berdamping dengan orang, ya, dengan orang yang tidak membangkit rasa keseronokan untuk beribadat, untuk berbuat baik, sehingga kan kata-katanya memberi racun kepada kamu. Alah, tarawih ni bukan wajib, sunat je pun. Itu ibu segala racun itu. Dan ulama itu ibu segala racun yang telah ditinggalkan oleh kekasih kita yang sedang on leave sekarang ni, kan, dalam bulan Ramadan, sedang bercuti panjang, kan. Itu ibu segala racun itu. Betul dia tidak wajib, tapi wajib itu perlu kita teliti, bukan untuk ditinggalkan. Orang Melayu orang Melayu bila disebut tidak wajib, bila disebut sunat, dia tinggalkan. Dia berbeza dengan orang yang ada ilmu. Bila disebut sunat, itu yang nak dilebihkan. Sebab itu kata Imam Syarqawi tadi, la tashab man la yunhiduka haluhu. Jangan kamu berdamping dengan seseorang, ataupun dia kata au ma la yunhiduka haluhu, ataupun mana-mana perkara, mana-mana tempat. Sebab itu kita awas, ya. Sekarang ini orang dah, bila dia panggil terlalu obses kerana terlalu nak beraya, orang dah lupa Covid. Sehingga kan kita tengok dalam WhatsApp macam mana gambar 2-3 malam hari Minggu yang lepas, kan, macam kita dah selamat daripada Covid, kan. Sedangkan kita masih diuji dalam keadaan kita masih teruji dan diuji. Sahabat-sahabat rahimakumullah, itu salah satu petua kerohanian. Kerana apa? Kerana tempat dan manusia itu dia sedikit sebanyak memberi pengaruh kepada kebangkitan, keseronokan. Dia memberi kesan kepada qalbu, memberi kesan kepada jiwa, memberi kesan kepada hati. Sebab itu kata Imam Asy-Syafi'i, kita perlu memilih kawan. Siapa yang perlu dijadikan kenalan, siapa yang perlu dijadikan taulan. Sebab kenalan dengan taulan itu beza, ya. Taulan kalau dalam bahasa Arab disebut rafiq, orang yang mendampingi kita, ataupun sahabat. Kalau kenalan itu sekadar kenalan saja. Kenalan, kita nak kenal satu Malaysia pun tak ada masalah, kan? Kita nak kenal satu dunia pun tak ada masalah. Ni kawan daripada UK, ni kawan daripada China, ni kawan daripada Indonesia, ini kawan daripada Brunei, tak salah. Tapi soalnya jangan sampai kita lupa kita perlu bersahabat, ya. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala dalam bab bersahabat itu, sehingga kan Allah Taala mengiktiraf persahabatan Sayyidina Abu Bakar dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga diperhadkan dalam Al-Quran, idz yaqulu li sahibihi, ketika mana dia sedang berkata-kata, berdialog dengan sahabatnya. Jumhur semua ahli tafsir mengatakan di situ sahabat di situ adalah Sayyidina Abu Bakar, sahabat rapat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di situ sahabat memberi kesan, efek kepada kita. Sebab itu awas-awas, jangan sampai kita tak pandai memilih tempat, memilih sahabat. Itu satu tip yang diberikan oleh mereka yang telah maju kerohaniannya, maju ibadatnya, maju hubungan jiwanya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kan, sebab itu kita perlu muhasabah. Kalau tak ada muhasabah, mungkin kita akan rasa, oh, semua yang kita buat betul. Dan memang kita orang awam selalunya sifat mengatakan kita berada di situasi yang betul, itu memang itu sifat kita orang awam.
Yang betulnya kita, yang salahnya orang. Yang tahunya kita, yang tak tahunya orang. Sebab itu kalau tak ada sahabat untuk membetuli, kalau tidak ada ejen-ejen yang berada di sekeliling kita untuk memberi teguran kepada kita, maka akan berlalulah hari-hari kita dengan aturan kita. Kan? Kita waktu kita rajin kita buat, waktu kita malas langsung kita tak buat. Adapun orang yang pandai mengatur urusan waktunya, kalau dalam hal yang berkait hubungannya dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala, saat waktu sibuk ada caranya dia buat. Cuma ada caranya. Waktu dia lapang ada caranya. Kita waktu sibuk kita tak buat. Waktu yang biasa kita buat pun ambil syarat saja. Kita sudah sampai waktu berhenti ya Dr. Syarif. Jam tu cepat tu 10 minit. Jam tu lambat. Jam saya setting dah cepat 15 minit. Tak payah tengok. Baik. Seterusnya yang terakhir, supaya kita dapat lagi sesuatu yang mungkin boleh memberi pengisian kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di samping anjuran kita bermuhasabah, sebenarnya muhasabah itu dia akan pergi ke checkpoint apa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Pentingnya muhasabah. Kenapa kita bicarakan muhasabah pada petang ini? Untuk kita sampai ke daerah kebijakan, ke daerah yang disebut sebagai kepandaian, orang yang bijak, supaya kita semua jadi orang yang bijak. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang dikeluarkan oleh Al-Imam At-Tirmizi, ahlan bik fatwa'i, yang dikeluarkan oleh Imam Tirmizi, muridnya Imam Al-Bukhari. Beliau mengeluarkan satu hadis dan status hadis itu sahih. Hadis yang dibacakan tadilah, kan, al-kayyisu, orang yang bijak itu dana nafsahu. Sebahagian ahli hadis mentafsirkan dana nafsahu selain mengatakan orang yang cuba merendahkan dirinya, sebahagian ahli hadis menyebut di situ hasaba nafsahu, orang yang sentiasa bermuhasabah dirinya sehingga ke lubuk hatinya. Sebab itu digunakan perkataan dana dunia. Dunia ini kan lembah kan, dalam kalau kita tengok dictionary, Arabic dictionary itu kawasan yang rendah. Sebab itu disebut dunia, dani'ah, dunub. Kan? Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dana nafsahu, dia membelah jiwanya masuk ke lubuk hatinya. Orang yang muhasabah sampai tahap dia betul-betul dia bermuhasabah dengan erti kata orang yang sebenar-benar muhasabah. Dikaitkan dengan itu, dikaitkan dengan ini, dikaitkan untuk mendapat kualiti kehidupan yang baik. Itu orang yang bijak. Sebab itu orang yang banyak muhasabah itu dia akan pergi ke daerah hikmah. Dia akan masuk ke daerah kebijakan, kecerdasan akal dan sanubari, kecerdasan akal dan basirah, ya. Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Dan lagi kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang bijak itu dia muhasabah kehidupannya di alam dunia, berkait dengan nasib dia dengan Allah, berkait dengan urusan kehidupannya, dua-dua dia takbir dengan baik sebagai persediaan untuk kehidupan selepas mati. Sebab itu perkaitan hadis tersebut boleh kita langsung kita kaitkan dengan Al-Quran, yang mungkin Al-Quran surah ini selalu kita dengar daripada ustaz-ustaz, selalu ustaz-ustaz baca surah Az-Zariyat ayat yang ke-12, ya, kalau tidak silap. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kenapa perlu kita koreksi diri sampai ke lubuk hati? Di samping untuk kita nak dapat potensi kebijakan, orang yang bijak di sisi agama, orang yang bijak di sisi Allah, iaitu orang yang banyak muhasabah, kerana kita punya mata hati,
Kekuatan mata hati itulah yang digunakan untuk bermuhasabah. Orang yang punya mata hatinya yang cerah, maka akan muhasabahnya itu, ruang muhasabah itu akan lebih luas. Kalau orang yang mata hatinya itu malap, ruang muhasabah dia mungkin terlalu terhad. Hanya dimuhasabahkan perkara-perkara yang berkait dengan makan, hanya yang berkait dengan benda-benda yang fizikal. Tapi kalau orang yang punya potensi ataupun kedudukan basirah mata hati yang maju, dia akan muhasabah dengan dalam ruang yang lebih luas lah. Persembahan muhasabah itu akan berlaku dalam keadaan yang lebih serius. Dan menariknya kalau kita lihat dalam ayat Az-Zariyat, kerana muhasabah itu perlu kepada ruang masa dan perlu kepada ruang waktu yang efektif. Kalau tidak silap saya, mungkin Ustaz Faisal boleh betulkan, selepas daripada ayat itu Allah Ta'ala menyebut satu tip yang baik untuk kita mengambil waktu yang sesuai kita kaitkan untuk bermuhasabah. Wabil asharihum yastaghfirun. Allah Ta'ala menyebut wabil ashar, pada waktu sahur, pada waktu kesibukan memang susah lah kan, sikit-sikit orang telefon, sikit-sikit telefon kita berbunyi dan sebagainya, gangguan itu, gangguan ini. Itu belum masuk gangguan makhluk halus lagi, itu makhluk kasar pun dah kuat mengganggu kita. Maknanya Allah Ta'ala terlebih tahu tentang kehidupan kita kerana Dia yang mencipta kita. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi satu tip kepada kita, cuba. Dan inilah tip yang sudah mujarab. Apa itu mujarab? Mujarrab, yang sudah berlaku tajribah, sudah berlaku, kita kata apa, uji kajinya, ya, sudah terbukti memberi efek kepada qalbu, memberi efek kepada hati, iaitu bangkit di waktu sahur dengan niat bermuhasabah, dengan sehingga kan Syekh Daud Al-Fatani dia menyebut di dalam satu kitab yang nipis saja, saya lupa nama itu, kalau tidak Nihayatul Murid namanya. Dia mengatakan kalau bangkit di tengah malam, malapkan pelita, padamkan lampu, duduk di tempat yang sunyi, berjauhan daripada keluarga. Yang tu kita mampu usahalah. Yang bunyi ayam itik lembu dia, sebab depa waktu sahur depa dah bangun. Yang tu kita tak boleh kawal lah. Kalau di kampung bunyi ayam dan sebagainya, kita di bandar mungkin bunyi telefon je lah. Kata Syekh Daud gitu sekali, seorang ulama Nusantara, dia mengatakan cuba buat macam tu, padamkan lampu, menghadirkan hati. Itu waktu yang sangat efektif untuk memberi kesan kepada hati dan dapat mencuit hati. Bahasa yang keluar dari hati itu lain pada waktu tu, dengan keheningannya, dengan waktu yang tidak sibuknya. Nah, ayuhlah kita cuba masuk ke uji kaji ini. Kalau kita beriman kepada Allah, beriman kepada kitabnya, dan memang kita sudah percaya Allah Ta'ala Tuhan kita dan Al-Quran itu panduan yang terbaik, cuba kita lalui perjalanan tersebut. Dan kalau kita sudah melalui, pasti akan ada, dia panggil apa, keinginan, pasti akan ada, kita akan addicted, kita akan terkesan sehingga kan kita tak puas untuk berada dalam ruang waktu tersebut. Sehingga kan sebahagian orang-orang yang dekat dengan Allah Ta'ala, dia tak tidur di malam hari kerana nak dapatkan saat itulah, takut terlepas ruang itu. Sehingga kan ditanya Rabi'atul Adawiyah, seorang sufi legenda, wanita dari kalangan wanita, Rabi'atul Adawiyah, dia mengatakan, kenapa kamu tak tidur di malam hari? Kata, mana mungkin seorang kekasih menjauhi kekasihnya? Dia meletakkan Allah itu kekasih. Kerana kekasih aku memberi ruang waktu, aku ada appointment dengan kekasih aku, mana mungkin aku perlu tidur? Kan kita kan nak teruk kan, nak jumpa kekasih macam mana? Nak jumpa pukul 2 pagi dah iron baju. Saya lah kan.
Tak lupa saat tu kan. Kan sekarang pun masih. Baik. Saat bercinta itu tak terhenti, tak tersyarif. Baik. Kan? Dia kata mana mungkin la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kekasih aku tidak tidur, tidak mengantuk. Kan? Itu bahasa orang yang berkasih. Sebab itu kalau kita baca buku Rabi'atul Adawiyah, banyak ya kita punya source dia, kita boleh tengok yang diterjemahkan dalam bahasa Inggeris dan sebagainya. Dia punya school of thought dia apa dia? School of love. Ya. Menganjurkan mazhab cinta. Bila orang itu ada hubungan kasih cinta yang kuat dengan Rabbnya, dengan Tuhannya, maka akan jadi sebaik-baik sebaik-baik manusia. Mudah-mudahan kita diberikan ruang waktu yang lebih lagi. Setengah jam yang berlalu ini mungkin kita katakan waktu untuk kita memahami apa itu muhasabah dan sebagainya. Dan lebih daripada ini, kita mohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala tinggal lagi, iaitu taufik. Apa yang berlaku pada petang ini ilmu. Ini mungkin bahagian akal. Tetapi keseronokan bermuhasabah itu akan berlaku bila kita melaluinya, bila kita mempraktikkannya. Dan praktikal kepada muhasabah itu bukan tugas saya lah, saya tak mampulah. Itu hubungan kuat dengan permintaan kita yang kuat dengan Allah Ta'ala akan memberi taufik. Apa dia itu? Ilqa'ul khair, campakkan kebaikan yang Allah Ta'ala beri kepada hamba-hamba yang dikasihinya untuk berbuat kebaikan. Taufik. Sebab itu Al-Imam Al-Ghazali dia kata banyak-banyak doa kita jangan lupa diminta untuk berdoa taufik. Sebab apa? Setiap ibadat yang mendatang itu memerlukan taufik yang berbeza. Ya? Itu kata Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam. Saya rasa kita berpada dengan pengisian pada petang ini. Mohon maaf kalau pengisian yang agak tidak tersusun. Biasalah cakap di hadapan guru ni macam ni lah. Dan saya rasa petang ni lebih menakutkan saya daripada Viva dulu. Ya, kalau Prof Zahra ingat ya, tahun 2014 kan saya amat beruntung. Kerana apa? Kerana dekan pada waktu tu dia nak pencen hari Jumaat terakhir Prof Hanung kan dia nak pencen. Dia kata lepas ni, dia kata saya checkkan Viva yang terakhir. Lepas tu pula hari Jumaat jam. 2 orang reader tak datang selamat. Seorang reader duduk jauh lagi selamat. Dia katakan make sure you punya presentation 20 minit, jangan lebih. Sebab petang, alhamdulillah kan, petang ni lebih menakutkan saya. 35 minit kan. Alhamdulillah, itu saja. Saya ucapkan terima kasih kepada semua, terutamanya dekan, kepada ketua timbalan-timbalan dekan, dan semualah yang mengurus majlis kita pada petang ini. Dan alhamdulillah kita dapat lakukan juga, dan mudah-mudahan dia akan berjalan dengan lancar. Dan yang pastinya mudah-mudahan ia mendapat nazrah, pandangan dan keberkatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Allahumma yassir umurana ma'ar rahati liqulubina wa abdanina was-sihhata wal afiyata fi dinina wa dunyana. Allahumma ya kafiyal bala ikfina al bala qabla nuzulihi minas sama'. Allahumma ya aliman bima yakun ikfina syarra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya aliman bima yanzil ikfina syarra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.